Hi guys, so today I'm with my friend Rina. So today kita nak buat challenge speak out. Tapi I seorang je yang pakai. And dia kata-kata 6 kad. I akan cakap kat dia. Dia kata-kata dalam masa 60 second. And then kalau dia tak dapat teka 6-6 tu, dia akan didenda. Okay? Yeah. So without further ado, let's get into I am A sock Cutter. And I cut socks. Oh my god! Okay, next ayat is Rarely. Yeah, that's right. 2 points. Next is Rattle. Yar. Water. Otter. Otter. Water. In. Rolox. When? Yeah. Apa ni? Rattle yang ada 3 kind. Senang gila benda dan. The. Catcher. Ratches. What? The. Eater. Kau tengok. Read. Aku tak faham lah. Dah. Stay. Ah, tak ada. Dah ada fix. Okay. Big. Yeah. Wretches. Kau gila eh? Tak, lagi sekali. Wretches. Eater. Darah kau dah let down ada 60 second lah. Aku dah lari kau dah nenek. Kau suruh kat dia. Big batches of bitter brown bread.
So he's wrong. I grab I grab a piece. Yeah. Of shit. Of shit. Strong. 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 No. I grab a piece of shit from the desk. Okay. Sorry. Six round. Black. Yes. Black. Hack. Black. Back. Red. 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 Straight. Red. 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 Lock. Lock. Block. Lock. Rook. Rook. Yeah, you go, girl. Nah, check out. A black blokes black. A black blokes. A black blokes back break block broke. A black blokes. This is a real. Black blokes. Okay, dah. So, yeah. Sherina kalah. Haha, dia tak ada ke satu. Ha. I suka tidur. Sebab Sherina kalah. I kena blindfold. Pudah mana pudah? Wow. Kejap. Macam ni tak cara dia dah ya. Nak buat kat I? Tak nak.